Peranti kecil ini menyimpan segala maklumat tentang diri saya, keluarga, rakan-rakan, malah gambar dan video peribadi. Telefon pintar adalah antara ciptaan paling penting pada masa kini kerana ia berupaya menyimpan pelbagai bentuk maklumat. Namun, dalam tempoh 50 tahun lagi, telefon pintar akan menjadi satu artifak sejarah di mana data yang tersimpan di dalamnya akan dikaji oleh generasi akan datang tentang siapa kami, keluarga, rakan-rakan atau secara ringkasnya tentang seluruh kehidupan masyarakat pada hari ini. Saya Aisyah. Dan saya Imran. Marilah bersama-sama kami untuk menelusuri kehidupan nenek moyang kita melalui pelbagai khazanah yang telah mereka tinggalkan. Terimalah sajian kami dalam Artifak Bersuara. Islam dipercayai mula-mula tiba di Malaysia menjelang abad ke-12. Pedagang-pedagang Arab, Cina dan India yang berlayar berulang-alik antara timur dan barat telah membawa Islam ke rantau ini. 230 tahun yang lalu, sebatang sungai di Terengganu telah membawa kepada kita bukti kukuh tentang zaman kegemilangan Islam di Malaysia suatu masa dahulu. Pada tahun 1887, setelah surutnya satu banjir besar di negeri Terengganu, sebuah artifak yang agak luar biasa telah ditemui di Sungai Tersat, Kuala Berang. Artifak itu merupakan sebuah batu setinggi 87 cm dan selebar 53 cm serta mempunyai berat melebihi 200 kg. Batu bersurat ni adalah merupakan satu daripada ikon Terengganu secara umumnya yang mempunyai peranan yang sangat besar dalam bukti ketamadunan dunia Melayu dan juga di Terengganu secara umumnya. Apa yang menarik tentang batu ini adalah terdapat tulisan Jawi tentang Islam yang terukir pada permukaannya. Batu ini diberi nama Batu Bersurat. Di Muzium Telekom ini terdapat satu bahagian yang dikhususkan kepada sejarah Islam bagi menunjukkan bagaimana komunikasi memainkan peranan penting dalam penyebaran Islam di bumi Malaysia maupun di seluruh dunia. Di sini jugalah replika batu bersurat itu turut dipamerkan. Kalau kita tengok komunikasi ni, macam-macam medium digunakan. Ingat lagi masa kecil-kecil dulu di kampung akan diketuk beduk. Maksudnya masuklah waktu subuh. Dan terutamanya bila bulan puasa nak raya, kita ketuk beduk tu maksudnya dah buka puasa. Dengan cara itu orang boleh dengar, jauh pun boleh dengar. Itu salah satu alat yang digunakan. Jadi bila zaman kedatangan Islam ke Tanah Melayu, saya rasa masa tu kita ni bercakap bahasa Melayu. Tapi penulisan kita tak menggunakan abjad yang mana. Dia punya pengaruhnya agama Islam tu kita menggunakan perkataan Arab. Jadi timbullah perkataan Jawi. Jadi dia adalah salah satu medium yang digunakan untuk berkomunikasi. Itu signifikannya di Muzium Telekom. Lawatan singkat saya ke Muzium Telekom memberikan saya fahaman ringkas tentang batu bersurat ini. Saya juga dimaklumkan bahawa batu tersebut sebenarnya dijumpai di Sungai Tara, iaitu salah satu daripada cabang anak Sungai Tersat di Terengganu.
Pada tahun 2009, batu bersurat ini telah disenaraikan sebagai barang purba bernilai tinggi dan diiktiraf sebagai warisan dunia UNESCO. Artifak ini telah memberi petunjuk yang jelas kepada ahli sejarah tentang era di mana Islam telah pun mula diamalkan secara meluas pada ketika itu. Selepas ini, kita akan ke Kuala Berang di Terengganu untuk melihat batu sebenar dan lokasi di mana ianya telah ditemui. Saya sekarang berada di Kesantinggalan Sungai Tara, Kuala Berang yang terletak kira-kira 40 km dari Kuala Terengganu. Pada suatu ketika dahulu, air sungai telah mengalir di sebelah sini dan kawasan tebing ini sering ditenggelami air ketika banjir. Di sinilah tempat di mana batu bersurat telah ditemui 230 tahun yang lalu. Mari kita imbau kembali detik-detik bagaimana batu bersejarah ini telah ditemui. Hujan lebat telah menyebabkan berlakunya banjir besar di Terengganu pada tahun 1887 sehingga Sungai Tara melimpahkan segala muatannya ke darat. Banjir tersebut surut setelah air hujan berhenti. Sampah sarap kelihatan bertaburan di merata-rata tempat. Penduduk telah keluar beramai-ramai untuk mencari barang-barang, haiwan ternakan serta saudara mara mereka yang hilang di bawah arus banjir tersebut. Bayangkan betapa saratnya sungai tersebut dengan timbunan sampah dan sisa-sisa banjir pada ketika itu. Sedang mereka berjalan menyusuri tebing sungai tersebut, mereka ternampak suatu objek aneh yang sebahagiannya tenggelam di dalam lumpur. Lantas, mereka turun untuk membawanya keluar. Mereka tahu bahawa batu yang mereka temui itu adalah sesuatu yang luar biasa kerana terdapat tulisan Jawi pada permukaannya. Namun, mereka tidak menyedari bahawa yang mereka temui itu adalah sebahagian daripada sejarah. Batu tersebut telah mereka keluarkan lalu dibawa ke surau berdekatan iaitu Surau Tok Abdul Rashid. Masa itu belum lagi diketahui peranan ataupun batu bersurat itu. Kemudian dibawa ke Surau Tok Abdul Rashid untuk dijadikan tempat membasuh kaki. 15 tahun kemudian, iaitu pada tahun 1902, seorang bangsawan Terengganu bernama Said Hussein Ghulam Al-Bukhari telah singgah untuk bersolat di Surau Tok Abdul Rashid, Kampung Buluh yang pada masa itu berada di tapak ini. Dan ketika itu beliau melihat batu yang tertulis tulisan Jawi dan dia meminta penghulu ahli dan beberapa orang kampung untuk membersihkannya dan seterusnya membawa ke Kuala Terengganu untuk dipersembahkan kepada Tuanku Al-Sultan ketika itu iaitu Sultan Zainal Abidin III. Sebagai tanda peringatan peristiwa menjumpai batu bersurat di Sungai Tara, sebuah memorial telah didirikan tidak jauh dari tapak penemuan batu tersebut.
Bersama saya pada hari ini adalah Encik Azwan Harun, penolong kurator kanan Lembaga Muzium Negeri Terengganu yang akan menerangkan lebih lanjut tentang memorial ini. Assalamualaikum Encik Azwan. Waalaikumsalam. Apa khabar? Baik, alhamdulillah. Oh, Encik Azwan, so yang ni adalah replika lah ya? Ya, saya. Replika ini dibuat menyerupai yang asal, yang seperti mana yang berada di Muzium Negeri Terengganu. Jadi saiznya lebih kurang samalah Lebih dengan kurang betul. sama. Termasuk dari segi ukuran dan juga pace dia punya kedudukan. Kalau ini adalah memorial dia, maksudnya di mana batu ini sebenarnya dijumpai? Dia kalau ikut daripada rekod-rekod terdahulu, jarak dia hampir 500 meter daripada kawasan memorial ini. Dia tebing Sungai Tara lah. Memorial ini telah dibina di kawasan seberang Sungai Tara di mana batu tersebut dijumpai pada tahun 1887. Syed Hussein Ghulam Al-Bukhari amat teruja apabila melihat batu itu kerana menyedari bahawa batu tersebut adalah sesuatu yang amat berharga. Batu tersebut kemudiannya dibawa ke Kuala Terengganu dengan menggunakan rakit untuk dipersembahkan kepada baginda Sultan Zainal Abidin ketiga. Dan baginda bersetuju untuk menempatkan batu tersebut di kaki Bukit Puteri. Inilah dia Bukit Puteri di Kuala Terengganu, tempat di mana Sultan Zainal Abidin ketiga telah meletakkan batu bersurat tersebut, iaitu di atas sebuah bukit menghadap ke arah bandar Kuala Terengganu. Pastinya ramai pelawat telah datang ke Kuala Terengganu pada ketika itu untuk melihat batu tersebut dari bawah sana. So ini adalah pemandangan daripada Bukit Puteri, tempat bersejarah bagi negeri Terengganu lah. Di mana tempat di mana Sultan Zainal Abidin ketiga meletakkan batu bersurat dekat bukit ni? Okey, ketika batu bersurat dibawa daripada Kuala Berang melalui Sungai Terengganu ni, setelah itu dibawa menghadap Sultan Terengganu ketiga itu, Sultan Zainal Abidin ketiga, dan akhirnya tuanku bersetuju agar ianya diletakkan di atas Bukit Puteri. Baik, Cik Azwan, sebenarnya agak menarik kenapa batu bersurat ini diletakkan di atas Bukit Puteri ini. Okey, kalau kita lihat dari segi kepentingan batu itulah. Pertamanya kita lihat bila masa ketika dipersembahkan kepada tuanku merupakan khazanah yang sangat bernilai. Jadi itu sebab diletakkan di suatu yang tinggi ataupun yang secara tak langsung setiap masyarakat Terengganu, terutama di Bandar Kuala Terengganu, dapat terus sama melihat nilai batu itu secara lebih dekat. Kita telah pun melihat replika batu bersurat dan mengetahui bagaimana batu ini ditemui dan di mana ia dipamerkan 120 tahun yang lalu. Kini, tibalah masanya bagi menjawab rasa ingin tahu yang bermain-main pada fikiran kita semua, iaitu bentuk dan rupa sebenar batu itu. Saya kini berada di Muzium Negeri Terengganu. Di dalam muzium inilah tempat di mana batu bersurat yang sebenar dipamerkan. Sekarang kita akan pergi untuk melihatnya sendiri. Tak sabar rasanya.
Inilah dia batu bersurat yang masyhur itu. Batu berukir yang berusia lebih 700 tahun. Apakah agaknya bahasa dan kandungan tulisan yang terukir pada permukaannya? Baik, Cik Azwan. So, inilah batu sebenar dia. Ya. Okey. Jadi kalau kita lihat dari segi makna transkrip ini bahasa Rumi dia, dengan kataan Rasulullah dengan yang seorang nabi, mereka asa kepada dewata mulia raya yang meneguh agama Islam. Jadi kita lihat huruf Arab ni datang ke dunia Melayu, dia ni perlu menambahkan dengan beberapa perkataan untuk membunyikan sebutan Melayu, untuk melengkapkanlah sebutan Melayu. So, muka kedua ni menerangkan tentang Peraturan. Okey. Ni antara yang ini kalau kita lihat ni ahli matematik dia tahu lah ini merupakan antara sistem yang diguna pakai dalam istilah pengundangan dan juga matematik ketika itu. So dia masih lagi peraturan lah dekat sini. Berkaitan ini antara peraturan dan undang-undang yang dikenakan. Sama ada kataan jika ia berbuat bala cara, masih lagi merujuk kataan bala cara itu merujuk pada perbuatan yang salah, mana bertentangan dengan syariat. Okey, so yang ni muka D pula, muka terakhir lah. Muka terakhir yang merupakan sambungan berkaitan dengan peraturan yang denda-denda yang dikenakan berdasarkan bahagian-bahagian dia. Masih denda atau pamanku atau cucuku atau keluargaku atau anak. Jadi maknanya peraturan itu tak kira siapa, anak ke, semuanya mestilah ke aku dengan peraturan yang telah ditetapkan di sebuah tempat yang telah ditemukan Islam itu. Saya juga tertanya-tanya apakah signifikannya kewujudan batu bersurat ini terhadap penyebaran Islam di tanah Melayu. Okey, selain ianya merupakan bukti yang jelas tentang tamadun dunia Melayu yang berada di negeri Terengganu ini, ia juga merupakan sebuah bukti peneguhan Islam. Islam telah disebarkan dan telah dikembangkan secara kukuh dengan peraturan, dan juga satu yang paling besar lagi satu peranan ini adalah merupakan bukti tulisan Jawi antara yang terawal di Nusantara, terutamanya di Terengganu. Namun, sehingga hari ini asal-usul kewujudan batu ini masih menjadi misteri. Sehingga kini kita masih belum dapat bukti yang sahih yang menyatakan siapa penulis atau siapa yang pengukir. Cuma apa yang kita dapat ialah tokoh yang mengarahkan batu ini diukir adalah Raja Mandalika yang tertera pada batu tersebut, dan juga tarikh ianya diukir iaitu 702 Hijrah. Sehingga saat ini kita telah pun mengetahui tentang sejarah batu bersurat serta kaitannya dengan perkembangan awal agama Islam di Malaysia. Selepas ini, saya akan membawa anda untuk meninjau pula catatan dan hasil penulisan para sarjana tentang sejarah Islam di Malaysia dan di rantau ini. Sekarang, saya berada di Tinta Budi, sebuah kedai yang memuatkan koleksi nadir buku-buku yang menceritakan tentang sejarah, sastra Melayu dan Islam. Tinta Budi adalah sebuah kedai buku kecil di Jalan Kampung Atap, Kuala Lumpur yang secara khususnya menawarkan buku-buku nadir dengan tajuk-tajuk yang sudah tidak lagi terdapat dalam pasaran. Saya akan menemu bual pemilik Tinta Budi, Encik Abdullah Nadir Haris, untuk mengetahui lebih lanjut tentang koleksi mereka. Buku-buku yang kami jual di Tinta Budi kebanyakannya saya boleh katakan 70% adalah buku terpakai yang berlega di sekitar falsafah, seni, sastra, sejarah, dan kami juga menambah buku-buku baru lah. Assalamualaikum. Salam. Tujuan saya ke sini adalah untuk mengetahui tentang buku-buku berkaitan sastra Melayu dan Islam yang pernah ditulis oleh pengarang-pengarang terkenal dari Malaysia dan rantau ini. Okey, yang di kaunter ni kebanyakannya adalah buku-buku sastra Melayu lama. Jadi kita tengok ada macam Ismail, Salmi Manja,
Kita juga ada macam buku hikayat-hikayat lama. Ini tahun berapa? Ini kebanyakannya tahun 1960 sampai 60-an. So masa ni DBP pun baru, so diorang pun banyak keluarkan buku-buku ni untuk bahasa Melayu lah, untuk menyemarakkan lagi penggunaan bahasa Melayu. Ini adalah buku The Origin of the Malay Syair. Maknanya teori kedatangan bagaimana syair Melayu itu sendiri wujud, yang dikarang oleh Syed Muhammad Nakib Al-Atas sendirilah. Jadi dia menggunakan syair-syair dia untuk menyampaikan ajaran Islam lah. Tamadun Islam ni memang berkait dengan bahasa. Kebanyakannya menggunakan bahasa, tulisan khat dan puisi-puisi. Jadi kita tengok macam mana Rumi di Turki, jadi banyak membuat puisi-puisi yang memuji Tuhan ataupun menjelaskan agama Islam itu sendiri. Dan di tanah Melayu ataupun di Nusantara itu sendiri, kita pun ada beberapa orang yang menyampaikan ajaran Islam melalui puisi itu sendiri. Kebijaksanaan orang masa itu, mereka abjad untuk menyesuaikan diri dengan sebutan Melayu. Jadi kita dapati ada beberapa abjad yang tidak ada dalam bahasa Arab, ada dalam tulisan Jawi. Dan ini memudahkan mereka untuk menyebarkan agama Islam. Jadi kalau kita dapati manusia-manusia yang berbeza menggunakan satu bahasa, ia lagi mudah untuk menyampaikan sesuatu daripada manusia yang pelbagai dan setiap mereka menggunakan bahasa yang masing-masing. Demikian tadi satu lagi pengembaraan ringkas yang telah membawa kita kepada sejarah penemuan batu bersurat, iaitu sebuah artifak yang diiktiraf sebagai warisan dunia. Kita imbas kembali episod ini. Kita telah mengetahui apakah dia batu bersurat dan apakah signifikannya terhadap sejarah awal agama Islam di Malaysia. Kita juga telah mengetahui tentang bila dan bagaimana batu bersurat dijumpai serta berpeluang untuk melihat rupa bentuk batu bersurat yang sebenar. Dan kita telah menemu bual Encik Abdullah Nazir Harith yang banyak memiliki buku-buku tentang sejarah awal Islam di rantau ini. Sekianlah saja untuk episod kali ini tentang sejarah batu bersurat dan perkaitannya dengan agama Islam di Malaysia. Hingga di lain waktu, salam hormat.